kasih Dato' Yang Dipertua. Saya ingin membangkit isu Jambatan Kedua Pulau Pinang. Saya meminta Perdana Menteri untuk menjawab bahawa adakah projek Jambatan Kedua Pulau Pinang akan menjadi kebajikan korporat untuk syarikat UEM, Corporate Welfare. Saya diberitahu bahawa EPU telah mengarahkan penulisan satu laporan bertajuk Proposed Penang Second Bridge Crossing Penang Bridge Crossing Independent Review Costing Review oleh firma perunding Zaidun Leeng Sdn Bhd pada bulan Julai 2008. Sebenarnya pada bulan November tahun lepas telah dilaporkan dalam media masa bahawa Tan Sri Zaini Othman Omar, CEO Syarikat Jambatan Kedua Sendirian Berhad, telah jangka perundingan dengan UEM berkenaan kos pembinaan akan disiapkan dalam seminggu. Tan Sri Zaini pun telah diganti oleh Profesor Dr. Ismail Muhammad Taib sebagai CEO JKSB tersebut pada 1 hari bulan Mei. Tempoh tersebut telah berlalu. Tempoh 1 minggu itu telah berlalu, namun perundingan di antara kerajaan dan dengan UEM itu belum lagi selesai. Saya minta Perdana Menteri mengambil berat terhadap isu ini dan menyelesaikan perundingan tersebut sebelum Tan Sri Zaini bersara awal bulan depan. Kita harus memahami satu lagi konsep asas ekonomi, iaitu there is no such thing as free lunch. Memang sentiasa ada orang yang kena membiayai permintaan UEM. Setiap tambahan kos disebabkan permintaan UEM akan ditanggung oleh rakyat Malaysia di Pulau Pinang yang terpaksa membayar tol bergenerasi masa depan. Saya bersyukur kerana kerajaan pusat telah menerima seranan kerajaan Pulau Pinang dengan baik untuk membuka tender untuk pengurusan tol. Adalah dijangka bahawa pengguna jambatan akan berupaya untuk menjimat 18 bilion ringgit dalam tempoh tahun 45 tahun. Saya berasa agak risau UEM masih akan memperolehi kontrak yang bernilai lampau. Laporan EPU yang disebut tadi yang disediakan pada bulan Julai 2008 semasa kos bahan-bahan pembinaan antarabangsa tercecat rekod telah mencadang bahawa 4.3 bilion ringgit adalah harga berpatutan ataupun fair price. Sebenarnya harga tersebut boleh direndahkan lagi disebabkan kos pembinaan telah jatuh. Walau bagaimanapun, jika kita menerima harga 4.3 bilion ringgit itu sebagai fair price yang dicadangkan oleh firma perunding Zaidun Leeng Berhad, maka UEM haruslah menerima harga 2.1 bilion ringgit sebagai jumlah kos keseluruhan dan tidak harus dibenarkan untuk mencadang harga yang melampau. Kos UEM yang terlalu tinggi itu disebabkan oleh amalan korporat yang tidak jimat-jimat. Contohnya, UEM mencadang membiayai 20 juta ringgit untuk majlis keraian ataupun ceremonial functions. Apa yang diraihkan sebelum jambatan itu dibina dan kenapa diperlukan 20 juta ringgit? UEM juga meminta HQ overhead and support. HQ overhead and support sebanyak 63.51 juta ringgit yang akan terlampau. Saya tidak faham kenapa pembinaan jambatan memerlukan kos penyeliaan ibu pejabat yang begitu tinggi. Bagi pihak rakyat Malaysia di Pulau Pinang, bukan saja generasi ini tetapi juga generasi yang akan datang. Saya meminta Perdana Menteri untuk menghentikan kebajikan corporate atau corporate welfare kepada GLC yang tidak bertanggungjawab seperti UEM. Terima kasih. Menteri, sila jawab. Terima kasih. Tuan Yang Dipertua, saya ucapkan kepada Yang Berhormat daripada Bukit Bendera. Untuk makluman Yang Berhormat Bukit Bendera dan ahli-ahli Dewan, kajian semakan kos yang dibuat oleh firma Zaidun Leeng Sendirian Berhad telah dibuat atas kapasiti Yang Berbahagia Tan Sri Zaini bin Omar selaku Ketua Pasukan Petugas Khas Jambatan Pulau Pinang Kedua JPP Kedua. Pada masa tersebut, pelaksanaan pembinaan JPP Kedua telah diberi kelulusan prinsip untuk menswastakan JPP Kedua secara bina, kendali dan pindah. Kepada syarikat yang diterajui oleh UEM Berhad dan pembinaan dilaksanakan oleh syarikat usaha sama antara UEM Builders Sendirian Berhad dan Czech Construction Malaysia Sendirian Berhad iaitu China Harbour. Pasukan petugas khas JPP kedua telah ditubuhkan pada 2 Oktober 2007. Tapi sebelum itu, untuk makluman yang berhormat, dari awal lagi konsep ini telah dicetuskan sejak 2000 dan banyak perundingan dibuat pada tahun 2001, 2002, 2003, 2004, 2005 sampai ke peringkat 2007 ni. Maka pada Oktober 2007 untuk menyelaraskan pelaksanaan projek dan membuat semakan reka bentuk dan kos pembinaan JPP kedua bagi pihak kerajaan. Bagi memastikan pembinaan projek berjalan dengan rancak, firma Zaidin Links Sdn Bhd telah dilantik oleh pasukan petugas khas pada 2 November 2007 untuk meneliti aspek-aspek teknikal dan membuat semakan ke atas kos pembinaan JPP kedua disebabkan terdapat perbezaan ketara